Okey, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat jatuh eh Kepada semua pelajar Okey, terima kasih eh Pelajar-pelajar kerana dapat join pada kelas hari ini. Okey, uh, insyaAllah uh, Diberi kekuatan Cikgu akan teruskan kelas ni Konsisten sampai SPM eh uh, Fokus cikgu untuk kelas uh, express ni Hanyalah untuk uh, Untuk subjek-subjek yang mudah dulu Cikgu tekankan pada subjek mudah Apa tu subjek mudah? Subjek yang jawab uh, Subjek yang jawab satu muka surat Haa, uh, yang satu buku surat kita nak score dulu. Eh kita ni kadang mikir sangat topik-topik uh, okay. kita ni kadang mikir sangat topik-topik yang susah, topik yang jawab 2 3 buku surat, akhirnya kadang baru buat sikit je dah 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 apa dah, dah tak leh nak sambung lagi dah. Jadi uh, kalau boleh kita nak score topik-topik yang mudah ni eh. Okey dan juga topik-topik mudah ni kalau dia keluar ada soalan topik ni dulu yang kita kena jawab. Okey, alright. Okey, jadi pelajar boleh dengar tak suara saya? Clear tak suara saya? Suara saya clear tak? Ah uh, response sikit. Clear. Boleh. Yeah, boleh, Okay, eh? All right, all right. Okay, terima kasih. Terima kasih. Okay, jadi kalau ada apa-apa nanti boleh tanya cikgu dekat sini. Cikgu akan uh, baca chat eh dekat skrin kedua cikgu ni. Okay. Jadi yang ini pun baru semua ramai nak masuk ni tak takpelah kita bagi peluang siapa yang cepat lah eh. Siapa yang cepat dia dapat lah. Untuk uh, Google Meet ni memang hanya 100 orang. Kalau cikgu nak ramai lagi cikgu kena pakai Microsoft Team. Ha, okay. Tapi tak takpelah cukup untuk yang ni lah eh. Alright, jadi yang ini kita teruskan uh, Hari ni kita nak belajar tentang topik yang mudah Iaitu penyata penyelesaian bank eh, Mudah tapi kena skor ha, Jangan kata mudah, mudah tahu buat tapi tak boleh skor Okay, alright Boleh belajar eh? Jadi cikgu tak muka riba banyak eh? Cikgu terus je eh? Cikgu terus je Jadi pelajar-pelajar boleh jimat data sikit Okay, jadi cikgu teruskan sekejap Cikgu keluarkan nota Sekejap hmm, eh Nota cikgu Yeah, yeah. Okey, cikgu teruskan ini dulu. Okey, ini uh, topik penyantun bank ni kita nak belajar bersama-sama dengan topik kawalan tunai. Ya, eh, Okey, dalam selepas topik penyantun bank adalah topik apa? Topik belanjawan tunai dan perian. Okey, kita fokus pada hari ini penyata penyantun bank Okey, ini yang kita nak fokus hari ini. Eh. Ini yang kita nak fokus hari ini. Okay alright, uh, pen cikgu sebenarnya tertinggal ni eh Pen cikgu, jadi cikgu kena pakai van yang lain ni Okay alright, tak apa Okay, sebelum tu pelajar, pelajar kena tahu apa tu penyata penyusuan bank Okay, penyata penyusuan bank adalah Memorandum yang bertujuan untuk menyesuaikan baki buku tunai Haa, ah, okay, baki buku tunai Ya, cikgu conting sikit, nak kena lagi conting-conting sikit baru Seronok sikit Okay, untuk menyesuaikan baki buku tunai Menyesuaikan, apa maksud menyesuaikan? Kita nak padankan Okay, buku tunai. Buku tunai siapa buat? Kita buat. Kita buat buku tunai dengan bank buat. Ha, okay, jadi pelajar kita nak linkkan antara buku kita yang kita rekod dekat kedai ni, rekod dekat perniagaan dengan apa yang bank rekod dalam bank. Ha, dekat bank tu paling senang. Jadi pelajar kita nak suaikan. Lepas tu kena buat penyataan bank. Kalau tak sama, kalau dah sama tak perlu. Okay, alright. Jadi cikgu bagi bagi contoh mudah yang ni lah. Okey ni contoh soalan. Buku tunai ni ni kita buat. Okey berapa kita buat? Pada bulan Januari baki akhir kita berapa? 3571. Eh 3571. Okey bank rekod duit kita dalam bank. Duit kita hanya ada 3554. Jadi pelajar tak sama. Tak sama. Jadi bagaimana nak samakan? Kena belajar topik inilah iaitu penyata penyesuaian bank. Alright. Okey tu sekarang ringkas. Okey berikutnya. Boleh boleh ingat, boleh boleh ingat yang tu eh. Okey. Buku tunai. Okey, pelajar dah tahu buku tunai debit wang masuk, kredit wang keluar. Okey. Ada soalan yang aras tinggi, kebat dia pelajar. Dia gunakan apa? Buku tunai tu pelajar kena buat sendiri. Ada yang dia tak bagi. Jadi pelajar kena buat sendiri. Debit itu pelajar kena tahu wang masuk, kredit wang keluar. Ini topik tentang empat, dia relate kan. Okey, siapa yang sediakan buku tunai ni? Kita. Kita, kita adalah pegang. Kena ingat macam tu. Kedua, untuk topik ni hanya ruangan bank saja disediakan. Okey, kita belajar tentang tempat buku tunai. Biasa ada tunai dan bank. Okey, pelajar kena faham. Tunai tu apa? Tunai tu duit dekat kedai. Betul? Okey, bank tu apa? Bank ini yang kita fokus iaitu duit kita dengan bank. Duit masuk dalam bank, ini duit masuk dalam bank, ini duit keluar dalam bank. Jadi untuk nak belajar topik ini kita hanya gunakan bank saja, row column bank saja. Okey? Alright. Okey. Lepas tu belajar, ini cek tak laku. Okey, nanti belajar dalam soalan, pelajar akan jumpa cek tak laku. Ataupun belajar kadang-kadang dia tak sebut cek tak laku. Dia panggil apa? Rujuk penyuruh bayar. Rujuk penyuruh bayar. Kenapa berlaku cek tak laku? Banyak perkara belajar. Satu belajar, satu perkara apa? Okey, antaranya apa? Uh, Okey, nama, nama salah. Okey, uh, perkataan dengan nombor tak sama. Lagi apa? -apa? Uh, cek tamat tempoh. Banyaklah pelajar. Banyak cerita tentang cek tak laku. Tapi fokus pada hari ini, Bagaimana pelajar nak tengok soalan, pelajar boleh buat. Itu je fokus cikgu eh. Ini perangan mudah cikgu. Okey, lepas tu belajar Penyata bank. Okey, penyata bank pun ada debit kredit. Cuma penyata, nama pun penyata, dia bentuk penyata. Apa masuk debit, dia terbalik. Kalau tadi buku tunai debit wang masuk, kredit wang keluar. Sekarang debit adalah wang keluar, kredit adalah wang masuk. Dia terbalik. Okey, apa tu penyata bank? Disediakan oleh pihak bank. Bank yang sediakan. Bank sediakan. Bank pun sediakan rekod juga duit masuk, duit keluar kita. Kita punya duit eh. Kita punya duit. Bukan orang lain duit, kita punya duit. Okay. Lepas tu segala urus niaga antara pelanggan dengan pihak bank dalam bulan kenaikan. Jadi, ah, ni semua pelanggan-pelanggan ni semua ada penyata bank bank akan sediakan. Dia hantar kepada pelanggan pada setiap bulan untuk apa? Pada hujung bulan untuk apa? Untuk buat semakan kepada pelanggan. Okey, selesai. Okey, boleh tak belajar? Okey, boleh ikut? Ah laju sikit yang cikgu cakap. Ah, <laughs> boleh eh? Boleh ikut tak yang ni? Penarangan cikgu secara ringkas ni boleh tak? Boleh. Okay, ah, boleh. Okay. Okay. Okey, jadi kalau dah boleh kita terus rujuk pada soalan. Kita gunakan soalan yang sedia ada dalam saving channel iaitu kita gunakan soalan SPM. Ha, SPM eh. Okey, jadi pelajar boleh rujuk. Ya. Eh. Okey, mana soalan saya? Okey, ni soalan saya. Okey. Okey, ni saya punya ni pun dah penuh. Jap saya nak nak delete sekejap. Okey, cikgu delete sekejap ya. Okey, alright. Okey kita fokus pada soalan yang kita nak buat ni soalan apa? Soalan koleksi soalan SPM iaitu SPM 2013. Ini soalan asas. Ah ha, ni soalan asas. Eh SPM 2013. Okey dia bagi kita apa? Penyata bank. Ha okey kita baca soalan betul-betul. Okey, Kamal Enterprise menerima penyata bank pada bagi bulan berakhir 31 Mac 2013. Baki penyata bank yang diterima berbeza dengan baki di buku tunai. Betul. Sebab tu keluar dalam topik ini. Kalau dah sama, tak payah lagi keluar soalan ni. Tak sama sebab tu kita kena belajar penyata tunai bank. Okay, alright. Okay, apa yang dia beri, dia dah bagi kita penyata bank. Okay, penyata bank ni bank buat eh. Okay, sekarang buku tunai. Okay, bermula-mula kalau pelajar-belajar dulu awal-awal, pelajar-belajar sekarang lah, mesti buku tunai kat atas. Penyata bank kat bawah. Okay, soalan expander sengaja buat macam tu. Eh, yang penting pelajar faham konsep. Okay. Jadi pelajar, kalau kita nak jawab dia pelajaran, cara nak jawab, cikgu fokus pada terus kan, cara nak jawab. Okay, cara nak jawab dia pelajar ada dua kaedah. Satu, mengemas kini buku tunai. Pelajar kena buat buku tunai dengan penyertaan bank. Kedua ialah pelajar kena buat tanpa mengemas kini buku tunai. Haa, ah, okay alright pelajar. Depan saya ni, depan saya ni sebenarnya untuk pelajar-pelajar yang nak hadapi SPM yang akan datang lah. Saya tahulah depan saya ni mungkin ada juga pelajar-pelajar yang ah, batch baru ni. Batch baru pun ada juga nak belajar. Tak apalah siapa yang cepat dapat. Okay, tapi yang penting cikgu akan buat rekod, pelajar-pelajar akan belajar. Okay, alright. Jadi pelajar, sebelum kita nak buat ni penyelesaian sama ada gunakan kaedah satu, kaedah dua, pelajar kita kena buat semakan dulu. Kita kena buat padanan dulu. Ha, ah, padanan apa? Kita kena buat semakan. Apa yang kita rekod dengan bank rekod. Okay, pelajar eh. Jadi pelajar kenapa nilai dia tak sama? Jadi pelajar kita kena buat semakan lah. Ah, okay, bagaimana nak semak? Okay, ada tiga step nak semak. Okay, jadi pelajar, jadi pelajar kena tahu konsep eh. Okey, ini cikgu tunjukkan. Okey, yang pertama pelajar, pelajar kena tahu. Okey, siap. Cikgu nak conteng sekejap. Ha, cikgu terlupa bawa pen punya ni. Pen cikgu tertinggal. Okey, alright. Ha, dia dah jadi macam ni. Sekejap eh? Okey, jadi apa pelajar nak buat? Okey, step pertama pelajar. Okay, step pertama pelajar kena tahu ni lah. Okay, eh? cikgu buat ni dulu, dulu. Okay, penyata bank siapa buat? Bank buat. Apa maksud debit? Debit adalah wang keluar. Wang keluar. Ah, Kredit ialah apa? Wang masuk, dia terbalik. Ah, data Dia terbalik dengan buku tunai. Okay, kalau buku tunai pula, debit apa? Wang masuk. Kredit ialah apa? Kredit ialah wang, wang keluar. Aa, okay, alright. Uh, minta maaf, cikgu sayang cikgu tak cantik sikit sebab cikgu, uh, pen cikgu tertinggal kat rumah pula. Eh, ni cikgu pakai pen lain. Okey, alright? Okey, jadi pelajar-pelajar kena link kan Okey, mana link dia? Okey, pelajar Wang keluar, pelajar dengan wang keluar Wang masuk, pelajar dengan wang masuk ha, Pelajar kena buat semakan. Okey, macam mana nak check? Yang pertama, yang pertama Cikgu Anja yang simple dia ada janji, pelajar boleh buat Yang penting potong yang sama Cikgu guna bahasa pasar je, eh. potong yang sama Potong yang sama Okey, boleh tak kita buat semakan? Okey, kita buat kesemakan biasa Daripada buku tunai dulu, baru pergi kepada Penyata bank. Okey, kita tengok Debit dulu Okay, kita tengok yang debit dulu. Okay, alright. Yang pertama pelajar, tengok. Okay, bagi awal kita abaikan, kita start dengan jualan. 6920. Ada tak 6920? Okay, siap eh. Cikgu besarkan sikit. Okay. Cikgu tanda hijau eh. Okay, ada tak 6920? Ada, potong. Okay, kita potong terus. Okay, ada 6 920, 6920. Okay, alright. Ada tak 10102? Ada. Okay, ada. Ada tak 1300, ini, 760? Tak ada. 4710? Ada ada 4700 ada. Okey, 1928 tak ada. Okey, itu saja yang ada. Maksudnya yang kita potong ni yang dah betul. Kita rekod betul, bank rekod pun betul. Okey. Yang tak potong maksudnya apa? Uh, macam ni eh, 1 Suraya 1928. Kita dah rekod bank belum rekod. Ha sebab tu belakunya tak sama baki akhir. Alright. Kedua, jadi pelajar tengok pula wang keluar dengan wang keluar. Okey, wang keluar dengan wang keluar pelajar kena tatiti, kena refer nombor cek. Okey, kasi ni pelajar ada nombor cek, pelajar kena refer. Nombor cek dengan jumlah mesti sama. Mesti betul, mesti betul eh. Okey, jadi pelajar kita akan tengok satu-satu. Okey, ada tak nombor cek 50120 uh, 1950? Ada tak? Ada. 1950. Okey, 1950 ada. Okey, alright. Ah uh, 50121 ah uh, dengan 1980 ada. Ada. Uh, nombor cek ada. Aa, tapi apa berlaku? Berlaku kesilapan. Jadi cikgu tandakan ah cikgu tandakan ni eh berlaku kesilapan. Okey ni berlaku kesilapan. Ah okey alatata pejabat. Okey jadi pelajar siapa yang betul? Siapa yang betul? Ah pelajar yang betul ialah siapa? Bank yang betul. Kita yang salah. Sebab tu kita kena belajar ni kita sebagai peniaga eh ya kita sebagai peniaga. Jadi pelajar kita kena betulkan. Bagaimana nak betulkan supaya jadi 1890? Ah ha, check sikit. Kita rekod 1980. Bagaimana nak jadikan dia 1890? Ah ha, nak tambahkan ke nak tolak? Nak tambahkan ke nak tolak? Ah ha, respon sikit. okey tolak berapa? Nak nak terlebih berapa? Terkurang berapa? Ah ha, respon sikit. Lang check. Ada lang check ni. Okey tap tap check je. Tap check je eh cek je. Tambah sembilan puluh. Tambah sembilan puluh. Betul tambah sembilan puluh? Salah. Sembilan puluh. Kita rekod data lebih. Kita rekod satu sembilan lapan kosong. Bank rekod satu lapan sembilan kosong. Tolak sembilan ya. puluh. Tolak. Sembilan puluh. Betul. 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 Okey bagus. Tanya. Jadi kena tulis sini tolak sembilan puluh. Okey, tolak 90. Okey, tolak, okay, tolak 90. Jadi pelajar yang bank rekod 1890 dah betul bank rekod dah betul. Jadi kita kena potong. Ah tak potong nanti pelajar akan rekod. Tu yang uh, ramai pelajar tersilap kat situ. Okey, alright. Jadi kena tolak yang kitanya kena repair, banknya dah betul. Okey, alright. Selesai. Okey, cari lagi nombor cek berikut. 500122240 ada tak? Ada. Okey, ada 240 ada. Okey, matikan mic, matikan mic. Matikan mic. Okey, 500 123 5312 dengan 5312. Okey, alright. Okey. Okey, minta matikan mic. Siapa punya mic tu? Okey, alright. Terima kasih. Okey, 500 124. Nombor cek. 500 124 48. Tak ada. Okey. 1212. 500 125. 1212 ada tak? Tak ada juga. Tak ada. Okey, habis. Oh, okay. Sekejap eh Saya nak matikan mic pelajar sekejap Okay ah, Dah mati dah Okay alright Okay eh, pelajar ah, Okay Alright Okay jadi pelajar kita tengok betul lah Cikgu check Satu Apa-apa ah, pelajar check je Pelajar check jadi saya baca Senang sikit pelajar eh Okay 500-124 500-125 tak ada 4 tak ada Okay habis Okay pelajar di samping kita buat semakan macam ni pelajar Kita juga boleh dapatkan bantuan dekat mana? Maklumat tambahan Kadang-kadang maklumat tambahan sebut Kadang-kadang tak sebut Jadi pelajar kena baca kat sini Okay Cek yang bernombor 5,121 Tersalah rekod dalam buku tunai Kita dah tahu dah Dalam buku tunai Kita dah tahu Memang salah dekat buku tunai Tak beritahu pun kita tahu Okay Alright jadi pelajar kita, uh, okay, ramai lagi nak masuk-masuk ni eh, siap Okey jadi tadi kita dapat semakan belum? Dah, RM500 satu dah satu dah, okey yang kedua Cek yang diterima, okey pelajar kena highlightkan sini, kena tahu ni Cek yang diterima pada 13 Mac Terima wang masuk ke wang keluar? Wang masuk, mana 13 Mac? Ini dia 13 Mac Amin Enterprise. Berapa nilai dia? 760 Telah dipulangkan oleh bank dengan tanda rujuk penyuruh bayar Apa tu rujuk penyuruh bayar? Itu adalah cek tak laku Itu adalah cek tak laku Jadi saya tuliskan sini, cek tak laku Ah, ha, cek tak laku, ha, susah saya pensiun rosak ni Okey cek tak laku, okey alright jadi kita dah dapat kenal pasti Okey saya ulang balik Yang pertama kita buat apa tadi? Kita buat yang pertama potong yang sama Untung yang sama. Okey, kedua pelajar, pelajar mungkin pelajar apa? Pelajar baca maklumat taman, pelajar kena cari apa? Okey, mak dekat maklumat taman, pelajar cari dua. Satu ialah kesilapan. Kedua ialah apa? Cek tak laku. Kedua ialah cek tak laku. Alright? Okey, selesai. Okey, yang ketiga. Yang ketiga. Okey, apa dia yang ketiga? Okey, yang ketiga adalah uh, cari cek lama. Cek lama. Cari cek lama. Ah, okay, cari cek lama. Bagaimana nak cari cek lama? Okay, cek lama pelajar, pelajar boleh tengok dekat sini. Nombor cek. Mata pelajar, pelajar fokuskan di sini. Eh, Mata pelajar, pelajar fokuskan di sini. Okay, nombor cek. Okay, pelajar mesti refer nombor cek yang pertama. Okay, sebab tu pelajar dalam bulan Mas ni, nombor cek dia berturut-turut. 500, 120, 121, 122, 23 sampai 25 berturut. Jadi nombor cek sebelum daripada nombor cek yang pertama ni 500, 120 dianggap cek lama. Okey pelajar. Sekarang pelajar, pelajar boleh rujuk dekat mana? Pelajar rujuk dekat penyata bank. Ada tak nombor cek sebelum daripada nombor 500, 120? Ada tak? 119, 119, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 17. Ha, lambat sikit sini komputer ni. Okey tujuh belas. Okey ada lagi tak? Tak ada. Okey jadi pelajar yang ini cikgu highlightkan warna biru sebab ini adalah cek lama. Apa nak buat cek lama? Potong. Potong. Sebab dia telah diambil kira pada tahun lepas. Dia telah diambil kira pada bulan lepas eh. Pada bulan lepas. Oh ramai lagi nak masuk ni. Okey eh sekejap eh. Okey alright. Selesai. Itu saja pelajar nak buat semakan itu je cara dia. Okey, sekarang boleh tak cara nak buat saya makan? Yang pertama, potong yang sama. Debit dengan kredit, kredit dengan debit. Yang kedua, baca maklumat taman. Cari kesilapan dan juga apa, cek tak leku. Itu saja. Dua maklumat taman saja yang akan ada dalam penyata penyelesaian bank. Okey, yang ketiga, apa dia? Cari cek lama. Macam mana cari cek lama? Rujuk nombor cek dalam buku tunai yang pertama. Nombor cek yang pertama. Jadi rujukan. Sebelum pada nombor tu dalam penyata bank pelajar akan potong sebab apa itu adalah cek lama. Telah diambil kira pada bulan lepas. Okey selesai. Okey boleh ni? Okey okay, kalau dah boleh sediakan test pad kita akan buat. Sediakan test pad kita akan buat sekarang. Ah, Okey alright. Jadi cikgu akan buat dekat komputer cikgu. Cikgu akan keluarkan. Eh, cikgu akan buat Excel. Okey. Yeah. Jadi pada untuk yang ni memang cikgu nak ajar untuk kaedah pertama eh walaupun soalan ni suruh buat tanpa mengemas kini buku tunai. Okey bentuk soalan dia sama. Cikgu nak ajar kaedah satu dulu. Lepas tu dah pandai kaedah satu, kaedah dua mesti pandai. Ah okey cikgu nak ajar kaedah satu dulu. Walaupun soalan ni suruh buat tanpa mengemas kini buku, tunai, tapi cikgu nak ajar kaedah satu dulu mengemas kini buku tunai, lepas tu cikgu aplikasikan untuk kaedah dua. Okey. Alright. Okey sekarang sediakan kertas. Ah sediakan kertas. Dah ready belum? Ha, dah, dah ready, tulis ready. Ha, jadi cikgu tahu. Dah. Ya. Okey, eh, sediakan kertas. Okey. Alright, apa nak buat? Cikgu akan bagikan dua skrin cikgu. Okey, harap pelajar-pelajar boleh nampak. Okey, ini SPM berapa tadi? SPM 2013. Okey, SPM 2013. Okay, alright. Kita akan buat mengemas kini buku tunai dulu eh. Kita akan buat mengemas kini buku tunai dulu. Okey, jadi kita akan sediakan buku tunai dulu. Okay, matikan mic siap, mic, mic, Ah matikan mic. Okay, cikgu buat buku tunai dulu eh. Cikgu buat buku tunai dulu. Okey, buku tunai. Cikgu buat dulu. Okey, pelajar-pelajar sediakan buku tunai dulu eh. Okey, kita buku tunai dulu. Alright. Okay, kita dah buat buku tunai Okay, selesai. Okay, jadi pelajar, pelajar boleh rujuk nota. Cikgu dah bekalkan nota tadi dalam dalam channel cikgu. Cikgu dah sediakan nota, jadi cikgu akan gunakan nota cikgu sebagai rujukan. Okay, cikgu akan gunakan. Okay, jadi pelajar-pelajar boleh refer eh, boleh refer nota kat situ. Okay, jadi cikgu akan pergi satu per satu. Okay, yang pertama kita akan buat uh, mengemas kini buku tunai dulu. Eh, satu per satu. Okey, jadi yang pertama. Okey, yang tangan ni. Okey, jadi yang pertama pelajar apa pelajar nak buat? Pelajar first, pelajar masukkan baki BB. Ah, Okey, seperti yang pelajar tahu, buku tunai ini merujuk bukan merujuk tunai. Dia merujuk kepada bank. Merujuk bank eh, sebab duit kita dalam bank. Jadi pelajar baki BB ni pelajar nak ambil apa? Baki BB buku tunai akhir. Ah, okay. Bank kadang-kadang boleh jadi debit, bank kadang-kadang boleh jadi kredit. Kenapa? Sebab bank ada dua. Satu dekat aset, satu dekat liability. Betul? Okay. Kalau the bank adalah aset, debit. Kalau the bank overdraft, dia adalah kredit. Ah, okay. Alright. Jadi pelajar kita pergi satu-satu. Bagaimana nak dapatkan ni? Bank. Okay. Kita tengok jawapan kita. Okay. Kita jawapan kita. Mana buku tunai kita? Okay. Buku tunai kita, kita kena refer yang ini. Ah, yang bawah ni, kita kena refer yang bawah. Sekejap, eh. Bila saya print screen ni, ada sikit je. Okay, jadi kita kena refer yang ni. Bank baki BB yang bawah, yang ni. Okay, berapa nilai dia? 1939. Debit ke kredit? Debit akan masuk debit. Debit akan masuk, debit. Okey, jadi cikgu fokus satu-satu. Ini cikgu besarkanlah lah, kecilkan susah lah. Cikgu besarkan eh. Okey. Tarikh bila kita tengok soalan? Bila tarikh kita? Tarikh kita adalah 2013 bulan Mac. Jadi kita buat Mac pada hujung bulan iaitu Disember uh, Mac 31. Jadi pelajar masukkan 2013. Masukkan 2013. 2013. Semuanya adalah bermula dekat sini. Semua March 31. Okay, semua emas tiga satu. Alright, okay First, kita masukkan dulu. Apa dia nak masukkan? Baki BB, debit. Ah, ok. Baki BB, debit. Okay, berapa nilai dia? Cikgu pun kena rujuk balik. Satu, sembilan, satu, tiga, sembilan. Kalau kadang-kadang belajar, kadang-kadang soalan ni dia nak kebatkan belajar. Dia tak bagi ni. Ah, ok. Dia tak bagi ni. Ah, ha, jadi pelajar, pelajar nak rujuk mana? Pelajar kena rujuk baki HB. Kalau baki HB kredit, BB dia debit. Kalau baki HB dia debit, baki BB dia akan jadi kredit. Ha, okay, alright. Itu cara dia. Eh? Jadi kalau baki BB dia debit, debit lah dia. Ha, okay, alright. Jadi kita masukkan. Okey, jadi berapa nilai dia tadi? Minta maaf, cikgu dah nilai Cikgu nak padam semula. Cikgu nak padam semula. 19138. 19138. 19138. Okey, alright, selesai. Ini yang peringkat yang pertama. Apa peringkat pertama dia? Peringkat pertama dia adalah baki BB, settle. Okey, kedua, yang kedua, lapisan yang kedua pula. Apa dia lapisan yang kedua pula? Kesilapan. Okey, pelajar. Biasa memang berlaku kesilapan dalam pegangan, tapi bukan wajib, tapi selalunya ada, selalunya ada. Okey, kesilapan cikgu ada buat nota khas dekat bawah sekali pelajar. Kesilapan. Nah, ini cikgu gunakan yang yang mudah-mudah je. Pelajaran apa? Okey, kesilapan mesti repair di buku tunai. Mesti repair di buku tunai. Okey, pelajar apa konsep dia? Tambah mesti tempat sama, tolak songsang. Apa maksud cikgu? Okey, pelajar yang tadi kita repair dalam buku tunai kita tambah ke tolak yang kita repair buku, -buku tunai kita. Tolak. Tolak. Okey, tolak. Tadi cikgu dah dah terlari dah cikgu punya ni. Ya, eh, jap. Cikgu punya ni dah terlari dah. Ya, cikgu betulkan balik, cikgu back semula. Okey, tolak kesilapan kita. Mana kesilapan kita? 1980. Okey, itu yang silap. Yang silapnya kita dah repair tolak 90. Jadi tolak apa konsep tolak? Konsep tolak adalah songsang. Ah, okey, betul tak lah. songsang? Cuba tengok. Ah, song songsang. Jadi maksud songsang apa? Jadi kita kena betulkan accident dia berlaku ke mana? Accident berlaku dekat kredit, kita kena betulkan di sebelah debit. Ah, okey. Alright. Jadi kalau sini tambah kalau cikgu letak sini tambah tambah 50. Jadi betulkan di tempat yang sama. Eksiden berlaku di kredit, betulkan di kredit juga. Jadi kalau tolak, itu yang pentingnya pelajar kena Boleh tambah ke tolak. Tolak, kita betulkan di tempat yang song, song sang. Okey. Eksiden berlaku di kredit, kita betulkan di sebelah debit. Okey, apa nama dia? Alatan pejabat. Masukkan. Okey, dekat buku tunai ni, kita terus tulis alatan pejabat. Tak payah nombor cek. Okay, berapa nilai dia? 90. 90. Sebab apa? Kita dah ter rekod terlebih 90. Selesai. Okey, boleh ikut tak ni pelajar? Yang pertama tadi baki awal. Kedua kesilapan. Boleh ikut tak dua fasa ni? Boleh. Okay, boleh. Okey, boleh. Okey, jadi cikgu teruskan eh. Okey, alright. Okey, habis fasa yang kedua. Okey, yang ketiga. Yang ketiga. Yang ketiga ini. Okey, lapisan ketiga. Okey, cek tak laku. Cek tak laku lapisan ketiga, cek tak laku. Cek tak laku memang tak ada dekat debit, tak ada. Sebab pelajar tadi kita dah kena tipu dengan pelanggan kita. Dia bagi kita cek tipu. Rupanya cek tipu tu kita tak dapat pun. Duit tu tak masuk pun dalam account bank kita. Jadi apa nak buat? Kita kreditkan dia. Kita keluarkan balik. Sebab apa? Mula-mula kita masukkan dalam account bank kita. Kenapa? Sebab kita tak tahu. Itu cek tipu. Yang tahu hanya pihak bank saja. Ha, pelajar, masuk, saya punya bahasa kasar eh. Cek tipu ni, cek tak laku tu cek tipu. Tak, saya nak bagi pemahaman yang mudah je lah. Sebenarnya tadi kan dia dah terangkan sebab cikgu tak laku banyak faktor. Bukan kerana tipu je eh. Okay alright. Jadi kita kreditkan dia. Kalau pelajar letak lagi debit, pelajar dah dua kali kena tipu. Tadi kena tipu, tipu lagi. Ha, pelajar, eh? Jadi pelajar, pelajar kena keluarkan. Jadi sebab tu kalau jumpa cek tak laku, tak boleh betulkan di sebelah debit. Betulkan di sebelah kredit. Okey, cuma dalam soalan, dalam soalan nak cari, mesti cari kat debit. Sebab kita dah terima cek tak laku. Alright, siapa ni nama dia cek tak laku? Amin Enterprise. Jangan tulis cek tak laku, tulis apa Amin Enterprise Jadi pelajar, ini kita dah rekod eh, yang ni saya retik kan Ini saya retik kan eh. tadi, kita dah rekod Okay yang ni kita rekod ni pula Haa ah, pelajar ikut je step dia Amin Enterprise 760, 760 kita rekod kan Okay Amin Enterprise Okay berapa nilai, 700 760 Okay tujuh tahun puluh. Okey. Kalau pelajar nak buat catatan boleh tak? CTL. Boleh. Sebab apa pelajar markah dia hanya dekat apa? Yang dia nak ialah nama saja. Amin Enterprise. Cek tak laku tu dia tak nak. Uh, tapi kalau nak buat catatan boleh buat catatan, -catatan seperti ini. Okey. Nak buat catatan boleh buat catatan seperti ini. Okey selesai. Okay. Habis yang peringkat yang ketiga. Okey alright. Habis ketiga. Yang tadi cikgu ulang balik. Baki bibi ambil dekat buku tunai. Dekat bawah sekali buku tunai akhir. Lepas tu cari kesilapan, ketiga cek tak laku, yang keempat last. Last, Okay. Last kali pelajar, pelajar terus mata pelajar tengok dekat penyata bank. PB tu ialah penyata bank. Terus tengok dekat penyata bank. Kenapa? Sebab kita nak rekodkan apa yang belum rekodkan dalam buku tunai. Kalau tulis cek tak laku, aa, jangan nak ambil risiko. Ha, Ana tanya, kalau tulis cek tak laku, jangan ambil risiko. Kita tulis butiran. Sebelum ni kalau saya menanda, jawapan dia tak diterima tulis cek tak laku. Okay? Ha, okay, alright. Lagi cikgu kalau amount kita betul tapi butiran salah dapat markah tak? Tak, tak dapat. Okey butiran paling penting. Eh butiran paling penting. Okey alright. Jadi pelajar sekarang kita nak buat yang last peringkat yang keempat kita mesti rujuk buku penyata bank. Kenapa rujuk penyata bank? Sebab penyata bank yang tak potong kita belum rekod. Buku tunai belum rekod. Sebab tu tak potong dalam penyata bank. Alright jadi pelajar kita mesti rujuk nak masukkan debit. Masukkan debit ni buku tunai debit mesti rujuk penyata bank kredit. Kenapa? Sebab ini adalah wang masuk. Penyata bank yang sebelah kredit adalah wang masuk juga. Ha jadi pelajar kita tengok penyata bank. Okey, tengok penyata bank. Mana yang sebelah kredit? Ha yang tak potong. Yang tak potong. Yang pertama, yang tak potong dia apa? Dividend, dividend Maju Berhad kita masukkan. Dividend Maju Berhad masukkan sebelah debit. Okey, kita ikut ya ya yeah. Maju Berhad. Okey, Maju Berat. Okey, alright. Kalau tak muat, boleh buat dua baris tak? Boleh, tak ada masalah. Okey, berapa nilai dia? Okey, sekejap eh. Cikgu pun lupa ni. Nilai dia berapa tadi? 1,300. Okey, masukkan. 1,300. Okay, seribu tiga ratus. Okey, alright. Seribu tiga ratus. Okey. Ada lagi tak? Haa, cari. Kalau ada sepuluh yang tak potong, sepuluh lah kita rekod. Habis. Dekat kredit ni, semua kredit ni, penyata bank kredit, semua dah rekod dah habis. Tak boleh rekod lagi, eh. Uh, Okey, sabar. Debit tak boleh masuk. Masuk. Sabar. Belum lagi. Bertenang. Kita baru buat buku tunai sebelah debit. Okey, alright. Uh, one, empat Sabar, ya. Okey, alright. Okey, sekarang tengok lagi nota. Tengok lagi nota. Ah, ha, tengok nota lagi. Okey. Barulah kita tengok, kita nak rekod sebelah kredit pula. Tengokkan sebelah kredit, kita rujuk penyata bank. Penyata bank juga, tapi penyata bank mana? Debit. Kenapa debit? Kenapa tak nak tengok kredit? Sebab buku tunai kredit adalah wang keluar. Kena rujuk dekat penyata bank sebelah debit. Kenapa? Sebab penyata bank debit adalah wang keluar. Boleh? Okey, sekarang tengok mata, tengok penyata bank sebelah debit pula. Okey, tengok penyata bank debit. Okey, mana debit dia? Okey, alright. Jadi kita tengok apa dia? Ah, yang pertama, ah kita tengok daripada data. Apa dia? Sewa. ah sewa. Okey. Lima ratus. Okey, masukkan. Sewa lima ratus. Arahan tetap tak boleh lain. Sewa cukup lima ratus. Okay, sesam. Arahan tetap tu maksudnya, kita arahkan bank setiap bulan, kita tak nak pergi bayar kepada owner tersebut. Jadi, kita arahkan bank je. Transfer je duit kita pada, aa, kepada penyewa. Okey? Alright. Itu bank. Okey, yang kedua. Okay cari lagi. Apa lagi? Sewa. Yang kedua apa lagi yang tak potong? Yang tadi ini kita dah potong eh sebab ini cek lama. Dah potong. Cek lama dah potong. Okay yang ini 70. Apa dia? Charge bank. Charge bank. Okay masukkan. Charge bank. Charge bank. 70. Okay selesai. Okay habis. Betul eh? 70. Betul. Okay habis. Selesai. Okey, jadi pelajar kalau kita tengok nota, cukup. Complete. Apa nak buat? imbangkan cari baki HB. Baki HB boleh debit balik kredit. Mana kita jadikan dia sebagai pengimbang. Jadikan dia sebagai pengimbang. Okey. Sekarang belajar cikgu totalkan dia. Okey, sekejap eh. Cikgu totalkan dia. Okey, sama-sama total. Okey, debit banyak ke kredit banyak? Jelas kat sini, debit banyak. Okey. Okey. Alright. Sekarang cuba totalkan berapa nilai dia. Totalkan sebelah debit. Okey, cuba semak eh. Cikgu kira betul tak? 20528. Okey, jadi kredit ni pun Mesti sama Ya, masukkan kena songsang Tadi sebab apa, aa, betul eh Intan Sofia kita masukkan kena songsang sebab Tadi kan kita buat semakan pun secara songsang Betul tak, buku tunai debit Kena rujuk buku penyata bank kredit Kalau aa, buku tunai Kredit wang keluar, kita tengok penyata bank sebelah debit Alright, hmm, sebab tu refer dia punya tu aa, Yang ni tadi cikgu dah buat catatan kat sini, aa, cikgu kan beritahu tadi Kenapa penyata bank kita nak tengok kredit Sebab dia wang masuk, buku tunai kan wang masuk Alright? Okay, alright. Boleh eh? Yang penting bukan jangan hafal songsang. Kenapa songsang? Asal dia tengok songsang. Bukan. Penting kena faham. Kenapa kita nak songsang? Ah, lepas tu macam tu. Alright? Okay. Cikgu teruskan. Okay, habis. Lepas tu kredit. Kalau cikgu totalkan sebelum kita imbang, totalnya adalah sebanyak 1,330. Okay, 1,330. Jadi tak imbang. Jadi apa nak buat? Sini akan jadi bakir HP. Ah, okay, sini akan jadi bucket HP. Okay, bucket HP ni berapa? Kita kena buat ni lah. Ah, pelajar, jawapan dia apa? Tak imbang jadi 20528 tolakkan dengan 1330. Berapa pelajar dapat? 19198. Inilah jawapan dia. Baki buku tunai yang akhir eh. Baki akhir. Betul tak? 19198. Okay, macam biasa, kita kena lengkapkan March, March tukar pada bawah kepada apa? April. April 1. Okey, April 1. Apa dia? Baki BB. Okey, baki BB. Berapa nilai baki BB? 19 198 19198 okey selesai okey selesai okey setakat ni buku tunai boleh tak faham tak buku tunai ni ada empat peringkat ni faham ke tak faham boleh tak boleh nak faham. siapa nak tanya dulu sebelum cikgu pergi tempat faham. lain faham Okay. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okay, alhamdulillah. Okay, Jadi pelajar, cikgu fokus pada ni eh. First, buku tunai ini je Ini je syarat dia Yang pertama, ada empat level je. Penting bagi Bibi nak cari kat mana Kedua, kesilapan, macam mana nak buat Tambah tempat sama, tolak tempat song Sebut ketiga, cek tak laku Cek tak laku, mesti betulkan di buku tunai kredit Yang keempat, apa nak buat Terus tengok mata, terus fokus buku tunai Penyata bank terus tengok penyata bank. Kalau nak buat buku tunai debit, tengok penyata bank sebelah kredit. Penyata bank uh, buku tunai kredit, tengok penyata bank debit. Ah, senang tadi songsang kan, terbalik kan, pun boleh. Ah, okay, tapi kena faham kenapa terbalik? Ah, sebab ada wang masuk, wang masuk, wang keluar, wang keluar. Alright, settle. Imbangkan. Okay, dah habis. Sekarang kita dah buat penyata penyusuan bank. Okay, kita buat tajuk dulu. Penyata sen. Baki BB tu apa cikgu? Cikgu baki BB overdraft tu? Okay. Itu baki BB overdraft maksudnya kalau ni. Kalau dekat buku tunai ni, buku tunai, ah, okay, ni buku tunai kita ni, kalau dia dalam akaun kita kan, pelajar kena tahu dalam konsep akaun kita. Sekejap eh. Okay, dalam konsep kita, pelajar, bank kan ada dua jenis. Satu apa? Bank, bank ada dua jenis. Ah, cikgu terangkan sikit lah, eh. tak apa. Cikgu terangkan sekejap eh. Okay, alright okay, bank ada dua jenis. Satu, kalau bank tu debit, bank debit tu adalah apa? Itu adalah bank saja, Bank saja. Sebab dia apa? Asset. Sebab asset. Okay? Alright. Kalau dia kredit, bank tu kredit, dia adalah apa? Bank overdraft. Kenapa dia kredit bank overdraft? Sebab dia apa? Kategori apa? Liability. Sebab dia adalah liability. Okay. Dekat dekat dekat, dekat, dekat channel cikgu pun cikgu ada sharekan bagaimana nak kenal belanja hasil asset liability equity. Itu kena mantap dulu. Okay, alright. Kita okay, tak apa, tak apa eh. Cikgu terangkan je. Okay, habis. Sekarang kita nak tengok penyata penyelesaian bank. Okay, sekarang pelajar tuliskan dulu penyata penyelesaian bank. Kita buat tapak. Okay, terus buat penyata penyelesaian bank. Ada? Bila? Okay, 31 Mac. 20 20 20 pula 20, 2013 ah ha, 13 okey dimasukkan rasa okey alright okey jadi kita buat ah kecil lah eh kau tak ada kecil je yang ni tak ada apa gariskan Okay alright selesai. Okay kat sini kita akan buat dua kolam, dua kolam. Ah ha, pelajar boleh buat kat hujung pun boleh tapi cikgu buat cikgu cikgu kotak kan dah tersedia ni. Ah ha, eh, pelajar bagus, pelajar buat kat hujung terus. Tak payah ni. biar, ruang besar. Ah ha, yang awal biar ada ruang besar eh. Okay. Okey. Jadi pelajar kita teruskan. Hmm okey. Okey alright. Kita buat ni dulu. Okey tulis tajuk dulu. tajuk dulu. Okey, sekarang belajar. Okey, boleh eh. Cikgu teruskan eh. Okey, apa dah siap tajuk? Okey, yang pertama. Apa format dia? Ini format tetap. Pelajar kena ingat. Kena ingat betul-betul. Okey. Cikgu paling mudah cikgu gunakan. Baki debit atau kredit di buku tunai. Debit atau kredit di buku tunai. Buku tunai mana? Buku tunai mana ni? Ha, sebut buku tunai, buku tunai, buku tunai mana? Berhentu buku tunai yang dekat atas yang kita buat buku tunai yang baru, buku tunai baru. Sebab buku tunai ni sebut dia pelajar buku tunai ada dua. Satu buku tunai dekat soalan, satu buku tunai yang kita buat tadi. Betul? Ada dua. Okay? Alright. Jadi pelajar kita tengok jawapan kita. Jawapan kita tadi berada dekat mana? Debit atau kredit? Kalau dia debit, dia adalah positif. Kalau dia berbaki kredit, kredit dia akan jadi negatif. Kenapa? Bank overdraft. Tadi kan penting bank ada dua. Bank atau bank overdraft. Alright? Okay, jadi jawapan kita. Refer jawapan kita. Okay, kita buat dulu tajuk dia. Baki apa? Debit ke kredit? Tengok. Jawapan kita dekat atas tadi, buku tunai ialah debit. Debit. Jadi tulis debit. Okay, baca tulis debit macam ni, betul ke salah? Salah. Mesti tulis penuh. Penuh. Debit. Okay, buku di buku tunai. Di buku tunai. Itu ayat paling ringkas. Eh, nak ayat panjang seperti dalam buku tunai pun boleh. Asalkan ayat dia sama maksud. Okey, baki debit di buku tunai. Berapa nilai dia? 19198. Ini adalah positif. Nombornya aa. adalah positif. Kenapa? Sebab dia aa, sebelah debit. Dia sebelah debit. Selesai. Eh? Okey, alright. Okey, habis. Okey, habis. Tengok lagi formula. Tambah. Ah, Tambah apa? cek belum dikemukakan. Okey, cikgu selalu sebut kat sini singkatan dia apa? CBD. Cek belum dikemukakan. Okey. Okey, ambil kat mana buku tunai nice sebelah kredit? Okey, tu nanti cikgu terangkan tolak DBD. Deposit belum dikreditkan. Okey, selalu pelajar buat dalam perperiksaan selalu terbalik. Ha, kadang-kadang dia pening. Dia cek di CBD ke DBD? CBD ke DBD? Okey, pelajar keyword dia senang je pelajar. Pelajar ingat depan. C dulu ke D dulu? Kita sebut C dulu ke D dulu? Ha, C. Jadi pelajar mesti tambah cek belum dikemukakan. Ah ha, pelajar eh. Lepas tu baru tolak apa? D. Ah ha, itu macam tu. Okay, alright. Lepas tu pelajar, ayat yang lain pula. Pelajar selalu confuse kat mana? Cek belum dikemukakan. Ha, uh, belum dikreditkan. Selalu pelajar dia terbalik-terbalik. Dia ingat CBD, DBD tu dia boleh ingat. Belakang pula lupa. Dikemukakan ke dikreditkan? Dikemukakan dikredit. Okay, pelajar. Biasa kita sebut debit kredit kredit kita biasa sebut kemudian kita sebut debit dulu betul tak kredit kemudian jadi awak kena ingat dikreditkan akan disebut di kemudian jadi yang yang mula-mula ialah apa dikemukakan jadi pelajar dah boleh ingat tambah cbd cek belum dikemukakan kredit uh, bukan kredit tolak deposit belum dikreditkan okey clear tak ni clear tak macam mana nak ingat cbd dan dbd dulu boleh dalam peksa ni ramai terbalik ni Hmm. Cikgu saya mula di penyata bank boleh juga kan? Boleh tapi susah. Amira susah. Biasa kita buat dengan mula dengan buku tunai senang. Ha, okay dengan buku tunai senang. Alright jadi pelajar boleh gunakan konsep ni. Biasa dalam skema pun biasa dia akan mulakan dengan buku tunai dulu. Alright okay jadi cikgu teruskan. Okay. Dekat mana nak tengok uh, CBD dengan DBD ni? Okay CBD dan DBD ni pelajar jangan tengok lagi dekat penyata bank. Sebab apa penyata bank semua dah rekod. Yang merekod ada yang tertinggal dalam buku tunai. Betul? Okey. Jadi pelajar tengok buku tunai. Okey. Sekarang pelajar, pelajar tengok cek belum dikemukakan. Uh, pelajar nak ambil mana? Buku tunai sebelah kredit. Okey. Kenapa kredit? Sebab nombor cek. Sebab cek ada di sebelah kredit buku tunai saja. Okey. Kalau kita tengok soalan. Kalau kita tengok soalan, mana soalan kita? Sekejap eh. Okay, mana soalan kita buku tunai? Buku tunai kalau kita tengok. Okay, nombor cek ada di sebelah kredit saja. Sebab tu CBD mesti tengok dekat kredit. Mesti tengok dekat kredit. Boleh? CBD mesti tengok dekat kredit. Okay, kredit. Alright, boleh. Okay, kita tengok apa yang kita tak potong. Okay, yang kita tak potong tadi kesilapan tak payah rekod. Jadi kita rekod apa? Belanja runcit. Belanja runcit. 448. Belian dua, Okey, kita masukkan. Dekat mana? CBD. Nombor cek kena tulis. Nombor cek kena tulis. Okey, alright. Jadi pelajar, dalam nota cikgu, cikgu dah bagi warning dah. Nak masuk butiran kena masuk dalam. Butiran masuk dalam. Ah, pelajar. Kenapa macam ni pelajar? Sebab dia ada kaitan dengan kita nak buat kesinambungan ilmu kita ni, kesinambungan dalam step number 2 nanti, kaedah 2. Ada kesinambungan. Jadi pelajar masukkan je dalam eh. Jadi kita pelajar masukkan butiran dia apa yang tadi? yang pertama belanja runcit ha, Cikgu ni tak boleh ingat dah, dah sekarang ni Okay jadi kita buat dulu, tajuk dia dulu Tambah yang Belum dikemukakan Okay yang ini cikgu bolkan Okay kita masukkan dalam, ingat eh masuk dalam Cikgu nak buat anak panah lah supaya pelajar ingat Kalau cikgu tak buat anak panah tak ingat ni Ah, ha, Cikgu nak buat anak panah Okay Uh, ramai pelajar nak masuk ni eh. Tapi tak boleh juga. Tapi tak apalah siapa yang cepat dah. Okey, apa yang kredit apa tadi? Ah uh, dah lupa dah. Ah uh, lupa dah. Belanja runcit. Ah uh, belanja runcit. Jadi kita buat belanja runcit. Okey, kurungan nombor cek. Ah, hmm. uh, kenapa cikgu ajar macam ni? Ah, uh, pelajar kenapa pelajar pelajar tengok buku teks. Ah, uh, dalam buku teks pun jelas dah. Nampak tak buku teks? Ah, uh, dalam buku teks dia ada tulis. Nampak tak? Uh, lengkapan, nombor cek, nampak tak dia masukkan dalam, nampak tak? Haa, nampak tu yang itu keluar, masuk dalam, kena keluar, nanti kita terangkan. Okey? Cikgu, salah eja dikemukakan. Oh, salah eja. Okey, minta maaf. Eh? Dikemukan ah. Dikemukakan, ha, dikemukakan. Okey, dikemukakan. Jaga garis lah. Okey, berapa nombor cek tadi? Okey, cikgu nak bersama sikit kotak dia. Okey, berapa nombor cek tadi? 50124. Ibarat Okey, berapa jumlah dia? Okey, masukkan kolom pertama. Eh, okey, masukkan jumlah dia. Berapa jumlah dia? 448. 448. 448. Okey, 448. Okey, yang pertama. Ada lagi tak? Kalau tak ada lagi, pajak terus letak kolom nombor dua Okey, kalau ada lagi, tengok lagi apa yang ada. Okey, apa lagi? Belian Ah, berlian. Ha, berlian. Okey, masukkan berlian. Okay, eh, nombor ceng? 500, 125 2, uh, 500, 125 2, Okay, berapa nilai belian? Cuba kita tengok. Belian kita 1212 2, 1212 2. Okay, 12, 12. Okay, selesai. Okay, habis. Jadi tambahkan ah bagus Tiger Syam dah kira kan nama Tiger oh, ganas awak eh okey total kan jadi berapa 1660 1660 okey alright, betul Siti Juliana pun dah kira kan bagus okey jadi apa nak buat tambahkan kan tambah tambahkan terus okey 19198 tambah tambah Okay, 19, 198, tambah. Kalau dia bermula dengan baki kredit buku tunai, kena letak negatif. Start negatif. Okay, tambah berapa? Okay, tambahkan. Komputer saya biar dia kirakan. 20858. Okay, terima kasih Hanis Raida Kila Haizu. Oh, nama pelik-pelik. Eh. Macam saya pelajar pelajar overseas semua. Eh. Ha, ah, okay, alright. Okay, selesai. Okay, selesai. Boleh tak check belum dikemukakan? Ah, okay tak? Boleh tak check belum dibuka ke apa Simple je. Dalam arahan dia terus tengok buku tunai kredit. Jangan tengok mana-mana lagi dah. Tengok mana jangan tengok mana-mana lagi eh. Okey, sekarang DBD, deposit belum dikreditkan. Rujuk mana? Buku tunai sebelah debit saja. Jangan tengok lain. Buku tunai debit ke? Okey, alright. Jadi kita buat berikutnya tolak. Deposit belum dikreditkan dikreditkan ha ah, okey cikgu ada bol cikgu pakai bol sikitlah kasi nampak sikit dan ah, pelajar eh pelajar tak boleh buat bol ha ah, jawab macam biasa jelah okey rujuk mana ini mesti masuk dalam ah, dia ada kaitan nanti format 2 so, dalam. Okay, masuk dalam okey masuk dalam Okey, masuk dalam pelajaran nak tulis apa? Buku tunai sebelah debit. Okey, cikgu nak lah kenapa nak ambil buku tunai debit ni? Kalau tadi cek betul lah ambil buku tunai kredit sebab ada nombor cek. Deposit apa? Pelajar deposit ni pelajar kalau pelajar pergi bank, pelajar akan jumpa dua mesin. Satu mesin ATM. Ah, okey, untuk duit keluar. Betul. Satu lagi pelajar untuk duit masuk. Duit masuk dia apa ya? Deposit mesin. Sebab tu deposit adalah wang masuk. Dalam buku tunai dekat mana wang masuk? Buku wang masuk adalah di sebelah debit. Ah, uh, sebab tu kena rujuk, deposit tu rujuk buku tunai sebelah debit. Okey, apa yang tak potong dekat sini? Okey, baki BB tak payah. Ini baki BB ni 5860, ini baki pada bulan lepas. Tak payah ambil kira. Kita nak ambil yang sekarang. Okey, ada tak yang lain? Ada tak? Okey, yang tak potong, Amin. Cek tak laku, dah rekod tadi. Kenapa Amin ni kita rekod dekat buku tunai? Ha, uh, pelajar tak tanya, saya tanya lah. Saya tanya, saya jawab. Saya tanya, saya jawab. Eh? Okey, kenapa pelajar? Sebab kita yang silap. Bank tak silap. Ah, uh, lepas tu kita rekod dalam buku tunai kita sendiri. Alright? Lepas tu kita check tak laku repair di buku tunai sendiri. Okey. Yang tak ada sini ialah Suraya Trading 1928. Jadi pelajar rekodkan. Ada satu je, rekod satu je. Suraya Trading. Eh okay, Suraya Trading. Berapa nilai dia? Ah ha, tengok 1928. Okey, ada satu je kita dah letak sini 1928. Ah ha, pelajar nak bracket pun boleh, tak bracket pun tak apa sebab apa? Dah ada simbol tolak dekat sini. Jadi pelajar terus tolakkan. Okey, berapa pelajar dapat tolakkan? selang boleh, tak selang pun tak apa. Dapat apa? 1, 8, 8 9, 3, 0. Okey dapat 18 ah ha. Tiger Syam dah kirakan, Kila Hayu dah kirakan, Amira Sakina dah kirakan, Amir Iqbal Farhana Amin. Oh sangat sedap nama awak semua ha. Nama macam sastrawan negara semua eh. Okey bagus. Okey jadi dah dapat. Okey pelajar, betul tak jawapan kita? Nak tahu betul ke salah, kita kena rujuk jawapan kita dekat sini. Okey, jawapan dia dekat mana? Topik ni seronok buat sebab apa? Kita tahu jawapan kita betul ke salah. Dekat mana nak dapat? Kita boleh dapatkan dekat penyata bank dalam soalan. Okey, sama tak yang kita buat ni? 19390. Betul. Dalam SPM simbol tolak tu perlu eja tak cikgu? Tak, tulis simbol je cukup. Tolak, dash je, lepas tu kurungan. Okey? Alright. Okey, jadi jawapan kita betul tak? Betul, tapi jangan gembira sangat. Pelajar dah dapat, oh betul. Lepas tu pelajar tak tulis butiran, markah 1890 tak dapat markah. Pelajar mesti buat buat apa? Pelajar mesti buat butiran. Butiran buat baru buat. Okey, nak tulis apa? Baki. Ah, ha, baki apa ni? Debit ke kredit? Ah, ha, debit ke kredit. Ah, ha, baki ke debit belaka? Debit ke kredit. Ah, ha, baki apa ni? Ah, ha, debit ke kredit. Hmm. Hmm. Saya nak tanya pelajar baki debit ke kredit? Ah okey, baki kredit. Baki kredit apa? Di penyata, penyata apa? Bukan penyata bank. Ramai pelajar penyata bank. Penyata. Buka, ah pelajar, di berapa? Di penyata bank. Betul. Baki kredit di penyata bank. Okey, selesai. Boleh? Okey. Pelajar, cikgu nak tanya. Kenapa dia baki kredit? Kenapa dia bagi kredit? Cikgu nak tanya Kasih faham lah kenapa faham ha. okey. kenapa faham okay. Sebab atas debit Haa atas debit Bawah mesti apa? Bawah mesti kredit, kredit. Betul tak? Atas debit Ini debit 99 Bawah mesti kredit, betul tak? Tak ada ha. Salah Betul tak? Salah Salah ke betul? Salah Salah Ya, betul, salah Jangan ingat atas debit, bawah kredit Salah jawapan dia Jawapan dia ada luar pelajar Okey, pelajar cikgu tunjukkan kat sini Cikgu tunjukkan kat eh. Okey, pelajar Okey uh, Matikan mic, matikan mic siap Cikgu nak terangkan, bising-bising okay. Dia dia bunyi uh, ni Bising eh? Okey, alright Jadi pelajar cikgu terangkan Pelajar, pelajar jangan ingat Debit kat atas, bawah kredit Kredit kat atas, bawah debit Salah pelajar, tu salah Okey okay, baca. Eh? Okay, baca mana yang betulnya? Okay, jap. Mana jap? Mana cikgu ni pemadam? Cikgu ni pemadam muda tak ada. Okay, jadi pelajar, jangan eh? cepat cikgu tak bawa pen cikgu ni. Ni pen lain. Okay, jadi pelajar, pelajar nak buat apa? Okay, pelajar sebenarnya pelajar kena tengok positif ke negatif. Kalau jawapan dia positif, jawapan dia positif dia adalah kredit. Kalau jawapan dia negatif, dia adalah apa? Debit. Kenapa positif kredit? Okey pelajar, dia kata baki kredit dalam penyata bank. Tengok penyata bank. Okey, cikgu nak tunjuk penyata bank. Okey penyata bank. Okey pelajar, penyata bank kredit adalah wang masuk. Okey, debit adalah wang keluar. Jadi pelajar, nombor dia positif ke negatif? Okey pelajar, nombor dia adalah positif, positif. Kalau positif, maksudnya apa pelajar? Kita dah masuk duit banyak ke masuk duit keluar, ba ba duit keluar banyak? Dah tentulah duit dia positif sebabkan duit masuk banyak. Sebab itulah bajanya dia baki sebelah kredit. Kalau jawapan dia negatif, jawapan kita negatif ah uh, 18930 negatif pelajar. Maksudnya apa? Duit kita kurang dalam bank. Jadi kenapa kurang? Sebab kita keluarkan duit banyak. Sebab tu dia akan jadi apa? Negatif akan jadi baki debit di penyata bank. Ah uh, tu maksudnya. Alright, selesai untuk kaedah 1. Okey, siapa nak tanya boleh tanya. Okey. Ah uh, okey, complete lah jawapan kita. Siapa nak tanya boleh tanya. Okay, faham tak yang cikgu ajar ni? Penyata Pesan boleh tak? Boleh faham tak? Jelas tak? Faham. Faham? Ah, okay. Alright. Ah, okay, siapa jangan malu. Siapa nak tanya boleh tanya. Ah, cikgu terangkan. Ah, terangkan. Tapi yang persoalan yang rasa pelajar selalu tanya, tadi cikgu dah tanya, cikgu jawab sendiri. Cikgu tanya, cikgu jawab sendiri dah. Okay, alright. Boleh eh? Okay, dah 50 minit juga ni. Ah, pelajar boleh teruskan tak ni? Boleh teruskan tak pelajar? Boleh. Okey, okay, sikit je pelajar Cikgu nak relatekan uh, Kalau dah pandai kaedah 1, kaedah 2 Mesti pandai, uh, cikgu nak relatekan Dah pandai kaedah 1, kaedah 2, mesti pandai Okey, alright, jadi cikgu terangkan eh. Okey, rujuk nota uh, Rujuk nota, okey next time Kalau cikgu nak buat kelas Cikgu bekalkan latihan dengan Jawapan, tapi pelajar kena print sendiri lah eh. uh, Kalau tak, pelajar kena tengok satu-satulah Pelajar kena pakai dua screen ke apa ke Untuk nak lihatkan satu-satunya Okey, alright Sekejap ya. Okay, siap eh. Cikgu nak cari pemadam je. Cikgu pemadam cikgu ni tak ada pemadam lah. Ah, baru ada pemadam. Okay, cikgu nak padam siap. Okey, cikgu nak padam je. Okey, pelajar. Kalau pelajar pandai kaedah satu, kaedah dua mesti pandai. Kenapa kaedah dua pandai? Sebab kaedah dua adalah tanpa mengemas kini buku tunai. Kaedah dua ialah apa? Tanpa mengemas kini buku tunai. Okey, tanpa buku tunai, dia tak nak buku tunai. Ah ha, dia nak aja oh. penyata sembang je, tapi pelajar nampak tak formula dia panjang. Okey, formula konsep sama tak? Sama konsep dia. Konsep dia adalah debit baki tunai. Okey, debit buku tunai. Sekejap, ya, juga ulang ni. Okey, debit, pakai debit atau kredit di buku tunai. Tambah cek boleh dikemukakan CBD, tolak DBD. Sama. Sama. Lepas tu belajar dekat CBD ada apa? Yang kita masuk dalam tadi apa? Buku tunai sebelah kredit. Ini buku tunai sebelah debit. Ha. Ah. Okey, belajar sama konsep dia. Okey, cuma yang banyak ni kenapa ni? Kenapa yang banyak ni? Okey, sebab belajar disebabkan kita tak sediakan buku tunai. Tak sediakan buku tunai sebab itulah penyata penyusuan yang bank dia dalam CBD dan DBD jadi panjang. Sebab apa? Kita tak sediakan buku tunai. Okey, macam mana nak tahu ni? Yang cikgu tanda kuning ni. Haa, pelajar. Okey. Yang cikgu keluarkan ni, yang cikgu tandakan kuning ni, pelajar, dia asalnya daripada buku tunai. Okey, daripada buku tunai, pelajar. Pelajar tadi dah pandai buku tunai, pelajar aplikasikan semula. Okey, jadi pelajar. Yang ini pelajar. saya mana cikgu cikkan sikit. Haa, cikgu. Okey, jadi yang ini, uh, cikgu buat dua skrin eh. Okey, jadi yang ini pelajar, cikgu gunakan konsep ni. Pelajar baca konsep bawah ni. Apa konsep dia? untuk apa konsep ni. Okey, ah okey ni konsep dia. Ya, pen cikgu tak keluar. Okey, konsep dia. Apa cikgu tulis kat sini? Debit buku tunai yang dulunya debit buku tunai yang dulunya debit buku tunai akan jadi apa? CBD akan masuk dalam CBD. Cek belum dikemukakan. Okey, yang dulunya pelajar, yang ni pelajar, kredit buku tunai, kredit buku tunai akan jadi DBD. Jadi kredit buku tunai ni, kredit buku tunai ni akan jadi apa? DBD, DBD. Okey, ingat, butiran dia mesti dekat luar. Butiran dia mesti dekat luar. Ha, nampak tak pelajar? Dia tak nak campurkan. Dia tak nak campur. Jadi pelajar bila pemeriksa tengok, dia tahu ini daripada yang asal, ini daripada buku tunai. Ha, itu dia cara dia. Boleh pelajar? Jadi pelajar kalau pelajar dah pandai buat buku tunai, pelajar pandai kaedah 1, kaedah 2 mesti pandai. Okey, itu pelajar dah ingat. Boleh ingat tak? Debit buku tunai yang kita buat kaedah 1 debit buku tunai akan jadi masuk mana? CBD. Yang kredit buku tunai akan jadi mana? DBD. Ah okey itu kena ingat yang pertama. Okey, yang kedua belajar. Okey, bila kita buat penyata penyelesaian kaedah 2 tanpa buku tunai. Okey, tadi kan kita ambil buku tunai ni. Ingat lagi tak buku tunai? Ambil ke ke mana? Tadi kalau yang ini buku tunai ni kita ambil buku tunai dekat atas. Okey, sekarang buku tunai tak ada sebab kita tak sediakan buku tunai. Jadi ambil mana? Buku tunai ni kita akan ambil baki ni dekat mana? Soalan. Kita ambil kat mana? Soalan soalan. Okey, sekarang kita sediakan. Keluarkan test pen, kita akan buat yang tadi. Okey, kita akan buat yang tadi. Okey, jadi cikgu copy paste yang ni. Cikgu tuliskan yang ini kaedah dua. Kaedah dua ialah kaedah apa? Tanpa mengemas kini buku tunai. Okey, tanpa mengemas kini buku nota. Okey, orang. Right. Jadi yang ni padam. Okey. Alright. Jadi pelajar, okey, pelajar sediakan dulu. Ah, ha, sediakan dulu. Kalau dah, pelajar tulis dah. Jadi saya tahu kat situ ramai dah dah. Ha, ramai yang dah dah sediakan yang seperti cikgu buat sekarang. Okey, lakarkan je, lakarkan je ya. Eh? Okey. Okey, Sam Tiger dah. Okey. Alright. Nurul Ain dah. Amir dah. Kila dah. Okey, Putra Al-Fayyad dah, Ana Zauza dah, Saumarni dah. Okey, dua orang lagi, dua orang lagi dah je, dah lah. Cikgu anggap dah. Samir dah, Amelia dah, Hanis dah. Okey, terima kasih. Terima kasih. Okey. Alright, jadi pelajar buku tunai ambil mana? Buku tunai kalau yang tadi kita buat ni, kita ambil kat buku tunai yang baru kita buat. Sekarang pelajar kita buat tanpa mengemas kini buku tunai. Jadi pelajar Okey, jadi pelajar kita ambil mana? Kita akan ambil dekat soalan. Okay, refer buku tunai kita. Mana buku tunai? Buku tunai kita yang bawah. Ah, yang bawah ni, baki bawah. Okay, cikgu contoh sikit eh. Yang bawah ni. Okay, yang bawah ni. Okay, baki debit ke kredit? Debit, debit, debit lah dia. Debit, debit lah dia. Eh? Okay, kita masukkan. Jadi, baki debit. Baki debit dia positif. Berapa nilai dia? 19138. 19138. Ambil kat situ. Alright. Okay, selesai. Okay, tambah sama formula macam tadi sama kita okay, tambah check betul dikemukakan sama macam tadi ah pada apply balik ah ha, okey apply balik sama ada di belanja tengok tadi buku tunai sebelah kredit ada belanja runcit belian sama 448111212 sama okey alright okey sama okey selesai Okay, sekarang pelajar, kalau tengok nota cikgu, kalau tengok nota cikgu, cikgu tulis apa? Kaedah dua ni. Okay. Aa, apa dia? Okay, sekarang yang ini sama, butiran buku tunai kredit sama macam tadi. Aa, kalau kita buat tadi, butiran buku tunai kredit sama. Okay, yang panjang dia apa? Tambahan dia. Yang kita tak buat buku tunai. Ah, belajar, kita masukkan buku tunai yang kita buat tadi kaedah satu Masukkan ke dalam CBD Sebelah debit, buku tunai debit akan masuk CBD Okay, apa yang ada? Oh, okay, cuba tengok buku tunai debit CBD. Kita tengok. Okey, ada dua je. Baki awal tak payah. Alat penjabat dengan dividen. Alatan penjabat dan juga dividen. Okey, jadi ini cikgu masukkan. Okey, kopi, cikgu kopi, cikgu masukkan. Awak tak boleh kopi, awak kena tuliskan. Cikgu letakkan sebelah uh, CBD tapi kena letak luar, kena letak luar. Okey, alatan penjabat. okay, ini dia. Ini yang baru dia. Okey, orang. Jadi panjang. Kena letak luar. Kenapa luar? Sebab dia mesti ada pengasingan. Item yang sepatutnya kita buat kaedah satu dengan kaedah dua. Alright. Kalau pelajar nak buat uh, sparis boleh tak? Pelajar nak buat separis macam ni. Boleh tak? Boleh. Tetapi pelajar, pelajar kena selang. Selang separis. Asalkan nampak perbezaan. Okey. Uh, bagusnya kalau dalam skema dia akan buat macam ni. Uh, dalam skema dia akan buat macam cikgu buat tadi yang memula tadi. Uh, dia akan buat macam ni. Uh, okay. Lagi cantik. Sedang. Kita sebolehnya buat jawapan seperti dalam skema. Lagi cantik. Buku teks pun buat macam ni. Okay. Habis. Okay. Sekarang jumlahkan. Berapa jumlahkan? Okay. Jumlahkan semua CBD. Jumlah dia 3050. Betul tak? 3050. Cikgu kalau tolak dulu baru tambah boleh tak cikgu? Tolak dulu baru tambah. Tak boleh. Apa-apa saja account mesti tambah dulu baru tolak. Eh, ah, uh, Mesti tambah dulu baru tolak. Ah, uh, tak boleh tolak dulu baru tambah. Okay, ah, okay Wan. Orang Wan, jangan terbalik Wan eh. Ah, okay. Selesai. Okay, jadi belajar 3050 dah dapat. Okay, tolak. Tolak apa? Ah, tolak deposit belum dikreditkan. Sama macam tadi. Tolak deposit belum dikreditkan. Okay. Tadi deposit belum dikreditkan kita ambil kat mana? Buku tunai sebelah debit. Buku tunai debit. Okay, sama. Alright, sama. Okay, sama. Tuliskan dulu. Tak apa, cikgu tunggu. Tuliskan dulu. Okay, 1928. Okay, alright. Sama macam tadi. Kena masukkan dalam sama macam tadi. Okay, alright. Sekarang pelajar, dalam nota cikgu sebut apa? Okay, yang konsep dia yang kita dah buat kaedah satu, buku tunai kredit akan jadi CDBD. Akan jadi buku tunai kredit akan jadi dia apa? DBD. Ah, ha. ah okey yang kredit ni warna biru ni, kredit pindahkan jadi. Tapi butiran mesti kat luar. Ah ha, kat luar. Okey, jadi kita tengok kita ni jawapan. Mana kita punya buku tunai kredit? Okey ni. Okey ni. Ah ha, buku tunai kredit ada kita banyak. Baki HDB jangan ambil. Kita jangan baki BB jangan okey HDB jangan ambil. Kita ambil ini je. Okey ni cikgu tandakan warna hijau lah ah. Ha, ah jangan ambil hijau eh, cikgu pindahkan. Okey, jadi yang ini cikgu pindahkan, kopi Buku tunai kredit akan jadi DVD. Ah, uh, okey, DVD. Kita pindahkan sini. Okey, alright. Okey, selesai. Alright. Okey, berapa jumlah deposit? Jumlahkan sebaris. Okey, tambahkan semua. Tiga, dua, lima, lapan. Tiga, dua, lima, lapan. Tiga, dua, lima, lapan. Betul eh? Tiga, dua, lima, lapan. Betul tak? Farhana, betul tak? Saya kira ni. Cikgu kosong oh dah farnana tadi kira yang atas. Okey betul lah cikgu kira deposit belum dikreditkan. Oh cikgu ni main laju je. Mentang-mentang copy paste betul minta Maaf punya eh. Cikgu tak perasan, cikgu tak perasan. Ah okey biasa cikgu tulis tapi hari ni pen komputer cikgu dia tertinggal pula. Minta maaf lah cikgu terpaksa pakai jari tadi. Ah lepas tu cikgu pakai ni. Betul eh 3258 cikgu tambahkan semua. Suraya, Amin, Sewa, Cas Bank, cikgu tambah dapat 3258. Okey selesai. 3258 ni pelajar nak bracket pun boleh. Tak bracket pun tak apa. Sebab apa dah ada simbol tolak dekat sini. Okay, apa nak buat? Sekarang kita akan jumlahkan. Okay, tiga, eh, tadi pelajar kita tak jumlah lah pelajar. Silap saya lah. Okay, kat, kat, sini kita kena jumlah dulu. jumlah dulu. Kat sini kena jumlahkan dulu. Ha, jumlahkan dulu. Kita jumlahkan dulu. Berapa? 19138 tambah. Ha, tadi pun sama eh. Cikgu terlupa tak perasan ke okay, 22188 betul tak 22188 tolakkan dengan ini 22188 tolak dengan ini ha dapat tak 18930 ha 18930 dapat tak jawapan dia ha dapat tak ha dapat sama tak jawapan kita dengan tadi kita buat kaedah dua, kaedah satu tadi. Sama tak? Ha, sama. Kita dapat jawapan yang sama juga. Sama. Okey. Jadi pelajar jangan gembira sangat. Jangan lupa cikgu kata dapat jawapan tu sama macam yang kita buat kaedah satu. Sama juga dengan jawapan kita dalam jawapan dalam soalan. 1, 9, 8, 9, 3, 0. Okey. Jangan bila dah dapat ni dalam dewan pesan jangan meriah pula. Sampai terlupa tu liburan, tu. Tu ribu tu dia salah. Okey, jadi apa ni? Di penyata bank. Hmm. Okay, ramai pelajar silap apa? Kadang-kadang dia -kadang tulis apa? Baki kredit di penyata penyelesaian bank. Ah, ha, tu yang silap. Jadi kena hati-hati kat situ. Right? Okey, selesai. Jadi pelajar, hari ini kita dah belajar secara ringkas soalan yang standard yang biasa keluar kita dah belajar kaedah satu, kaedah dua. Ha, ya, jadi yang mana yang penting? Kaedah satu ke kaedah dua? Ha, saya nak tanya pelajar. Kaedah satu ke kaedah dua yang sangat penting pelajar mesti kena tahu? Kaedah dua. Kaedah satu yang penting. Kenapa? Pandai kaedah satu, kaedah dua mesti pandai. Ha, betul tak? Kaedah satu kena pandai dulu. Kena pandai create buku tunai, lepas tu transfer saja kaedah dua. Kalau pelajar belajar dulu kaedah dua, baru belajar, belajar kaedah satu, pening. Pelajar pening mesti pandai kaedah 1 dulu, baru belajar kaedah 2. Baru senang. Haa, ah, tu dia. Okay. Boleh tak? Boleh ikut tak? Bukan aku, boleh berkira-kira nanti. terlalu lama, kan sudah ada ruang. Okay. Haa, tutup mic. Haa, mic tutup jap. Okay. Alright. Okay. Okay, ada apa pun nak tanya. Okey, jadi pelajar, siapa yang tertinggal tadi, uh, cikgu minta maaf, cikgu boleh Google memang boleh 100 je. Okey, kalau cikgu buat Microsoft uh, pun boleh. Saya takut nanti pelajar-pelajar ada yang tak boleh masuk lah apa jadi gangguan bagi saya pula. Okey, jadi tak apa dan untuk next time pelajar kalau cikgu ada kelapangan, cikgu akan buat lagi. Okey, untuk topik-topik yang mudah. Okey, perancangan cikgu lepas ni nak masuk topik apa ni? Pelajar bagi cadangan sikit dekat chat, topik apa pelajar nak buat? Topik yang mudah, topik yang mudah dulu. Belanja tunai. Okay, belanjawan tunai, cadangan yang baik. Okay, lepas ni uh, kita akan buat belanjawan tunai. Kita akan buat belanjawan tunai. Jadi pelajar boleh print siap-siap belanjawan tunai dalam soalan SPM dalam channel cikgu. Jadi saya rasa itu saja. Boleh share rekod. Boleh, boleh. Uh, Amir Iqbal, cikgu akan share rekod. Jangan risau. Okay, itu saja untuk hari ini. Kita belajar secara santai-santai. Terima kasih kerana join. Uh, semoga bermanfaat video pada hari ini. Okay, alright. Terima kasih semua. Bye. Terima kasih, Okey sama. Okay.